all. Take one, take two. Hi, it's Karen Kitabari di MM Cineplay. Sekarang kita berada di MM Cineplex di IKF Damansara untuk menyaksikan tayangan perdana 7 hari kisah cerita Langkawi bakal ditayangkan di Pawagam pada 31 Oktober 2019. 7 hari kisah cerita Langkawi dilakonkan oleh Mark Adam sebagai Nick, Josiah Hogan sebagai Joe, Peter Davis sebagai Ben, Sharifah Shahira sebagai Mokcik, Amai Kamarudin sebagai Zul, Saharudin Tambi sebagai Dato' Rahim dan juga pelakon baru iaitu Cik Azim sebagai Adira, Tengku Nur Saidi sebagai Ellie, Tengku Ria sebagai Ria Cool FM. Filem ini diarahkan oleh Dr. Anwar D. Jamil di Langkawi, Kedah. Penggambaran ini telah dijalankan selama hanya 8 hari sahaja. Jom kita saksikan. Inspirasinya bukan inspirasi sangat. Saya rindu filem romantik komedi secara Hollywood dalam filem Melayu. Local filem kan. Jadi saya challenge myself lah, boleh tak saya buat romantic comedy yang lain daripada yang lain. Investor sebenarnya what cinta-cinta, mana boleh buat duit. So I say okay fine, saya buat cerita yang simple, satu location, 8 pelakon, 10 pelakon, 7 hari shooting, this is the cost, boleh tak invest? Baru, so maknanya cost against apa yang saya nak lakukan ya. So alhamdulillah cost tu tidak menjadi faktor daripada konten sebab I wrote to the budget. Maknanya 8 orang berlakon, lokasi 7 hari shooting and it's not a push. Maknanya we don't force the issue. Everything was done smoothly. Puas hati dari segi commitment everybody. Everybody commitment. Of course technically it could be better. Of course everybody nak shoot more than 7 days kan. Tapi alhamdulillah dengan apa yang ada, dengan lagu, dengan lagu Mak Adam yang setuju bagi kita gunakan, I think it's a unique little movie lah. Luar Malaysia. Waktu saya tulis skrip dengan Sarah Yan, saya gunakan dia sebagai my voice. Saya lelaki, jadi untuk mendapatkan suara wanita dalam skrip tu, saya paksa gunakan penulis wanita ya. Yeah. So dan kita bergaduh tentang vlogging, apa ni, contemporary social media, adakah ini still relevant? Bukan 2 tahun, 10 years time orang menonton filem ni, dia orang akan terima tak? So kita walaupun it's about vlogging, the story is about relationship. So kalau you tengok 10 years from now, is people will talk about relationship, bukan about the vlogging part. That's why macam saya cakap tadi, kita tengok balik filem ni, boleh tak filem ni jual? Kita test market lagi. Yes, it doesn't feel like a 2-year-old movie. Kan? Lagi-lagi muka baru, orang tak kenal pun. Mak Adam still popular, Joe still popular, semua meningkat. So we took gamble lah. Kita terpaksa 2 years tu sebab kita tak ada duit nak release the movie. So we said okay, kita pump in money untuk release the movie, bukan murah. Alhamdulillah after 2 years. Okay, kalau siapa-siapa yang cakap filem Melayu dah lama tak ada filem romantic comedy yang worth your $10 or $15 kan, ringgit, cubalah 7 hari. You know, mungkin you will not be disappointed lah. Yeah, bawa lah girlfriend, bawa boyfriend tengok. It's worth 2 hours of your time lah. Yeah, thank you.